Biasa kita guna word wall je. Okey, start. Imam. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dan selamat pagi. Saya ucapkan kepada semua warga guru SK Cyberjaya. Seperti yang semua sudah sedia maklum, pagi ini kita akan adakan bengkel pemantapan PDPR. Tajuk bengkel kita pada hari ini ialah Quizzes Bukan Sekadar Kongsi Latihan. Bengkel ini akan disampaikan oleh Encik Herman bin Muhammad Gapar. Beliau merupakan seorang penolong kanan pentadbiran SK KLIA. Okay, beliau juga merupakan Google Certified Trainer, Google Certified Educator Level 1 dan Level 2 dan juga Quizzes Super Trainer. Untuk itu, saya menjemput Encik Herman bin Muhammad Gapar untuk menyampaikan bengkel pada hari ini. Okay, terima kasih kepada Cik Emma. Cik lagi ya? Alhamdulillah, masih masih Cik. Jualan jepun mas kau orang. Terima kasih kepada yang saya berhati Ustaz Barisan SLT. Wow, Cema ni. Okay. Barisan ML dan wajah-wajah yang saya rindui sebenarnya. Masing-masing nampak gambar je lah. Saya tak nampak pun. Tapi ada yang nama-nama yang nama-nama yang saya tak familiar lah. Okay. Saya bermula dari cyber dan hari ni saya kembali secara atas talian lah. Walaupun sebenarnya saya selalu dia berkata lah tu. Okay. Okay, sebelum kita bermula, saya nak minta siapa yang on mic eh? Okay, saya minta masuk ke link yang saya share dekat dalam chat. Okay, cikgu-cikgu boleh masuk dalam tu. Okay, ada 12 orang sekarang ni. Beyonce apa dia? Tu Adib lah tu. Yeah. Okay, ada 54 orang. Okay, sebelum kita bermula, seperti yang kita sedia maklum, sebenarnya cyber tu berada dalam kawasan yang sangat beruntung. Okay, sangat beruntung sebab kita boleh cuba macam-macam medium pembelajaran online sebab rata-rata muridnya mempunyai akses internet yang sangat baik. Okay, masa saya kat cyber pun saya cuba macam-macam, saya guna macam-macam dan explore lah macam-macam. Dekat cyber tu saya berpeluang untuk explore macam-macam platform, tapi bila saya berpindah ke SK KLIA daripada survey awal tahun yang saya buat, kebanyakan muridnya, okay, memang ramai yang 98% ada akses internet. Tetapi daripada 98% tu hampir 80% pula, okay, hampir 80% daripada muridnya pula mempunyai akses internet yang perlu ditop up. Maknanya dia guna top up untuk masuk ke PDPR. Jadi bila top up akan ada masalah kalau kita nak menggunakan platform-platform yang macam Classkick, okay, Nearpod, Padex, okay, dia akan ada masalah. Sebab satu sesi kalau saya on video macam sekarang ni, data yang saya gunakan hampir 1 GB untuk satu sesi. Okay. Cik Is tolong senyap eh. Sorry, tersema kawan rumah. Dia join sekali man. Habis. Kalau nak tanya soalan angkat tangan. Kan buat Google Meet pula kan. Okay. Saja. Okay. Sebab yang bengkel kita hari ni hasil perbincangan saya dengan Cik E sebenarnya. Sambil-sambil mengopi. Memujuk dia yang merajuk. Sebab tinggalkan masa sesi pertama. Okay. Jadi bincang-bincang. Lepas tu kebetulan pula saya baru habis bengkel super trainer tu, jadi teruslah. Jadi mula-mula ini antara bengkel pertama untuk Quizzes, tapi dalam masa seminggu tu saya dah buat 2-3 kali bengkel untuk
sekolah-sekolah lain, dan semalam untuk beberapa puluh orang cikgu di Perak. Okay, jadi hari ni kita ada, dalam ni ada 73 orang. Quizzes, kalau ingat lagi mula-mula dulu masa kita PDPR awal bulan 3. Bukan PDPR pun masa tu. Mula-mula guna bengkel pertama masa kita boleh bersemuka kembali ke sekolah sebelum kita buat online tu. Bengkel pertama yang saya bengkelkan adalah Google Meet dan juga Quizzes dekat bilik sign tu. Okay. Masa tu memang inilah antara benda yang pertama, tapi rupanya dalam Quizzes ni ada macam-macam lagi yang kita boleh guna sebenarnya. Okay. Ni propaganda je. Tadi dah Emma dah baca. Okay. Slide yang saya integratekan dalam Quizzes ni saya buat pakai Canva. Okay. Ni kita boleh masukkan dan kita boleh share lesson kita ni. Lesson dalam Quizzes ni ke dalam apa saja media sosial yang kita gunakan, WhatsApp, Telegram dan juga Google Classroom. Okay. Okay, ini adalah pecahan tugas guru, apa yang kita lakukan. Ada 7 yang saya nampak, dan daripada 7 ni, saya boleh katakan Quizzes ni boleh lakukan semua itu. Termasuk kita hantar report kepada ibu bapa. Kalau kita tak access melalui Google Classroom pun, dalam Quizzes ni saja pun dah ada. Kenapa ya Kak Izzy angkat tangan? Ke lupa turun? Rasa tertekan daripada tadi, daripada awal ni. Okay, yang ni tak payah cerita lah kot, semua tahu. Satu platform pembelajaran atas talian yang amat mudah dibina. Kalau tak bina pun senang di copy. Untuk pembelajaran interaktif dan juga membuat latihan serta penilaian. Okay, sama ada selari ataupun pembelajaran tidak selari. Yang tu yang kita isi SPDPR tu kan. Nanti Cik Lokman boleh terangkanlah apa itu selari, apa itu tidak selari. Okay. Kenapa Quizzes? Kita ada 30 juta soalan dalam tu. Okay. 30 juta soalan daripada pelbagai subjek. Sampai subjek yang kita tak pernah dengar pun ada. Kita tak pernah dengar. Kalau kita nak buat kuis Hari Malaysia ke, kuis pasal pusat sumber ke, senang je, kita boleh je ambil. Tak sempat buat, ambil je orang punya. Okay. Kalau tak cukup, boleh teleport. Teleport lagi banyak pun kita boleh tambah. Okay. Untuk Quizzes, dia punya sasaran utama dia. Ya, Cik Ismail. Quizzes ni ada bayar tak berbayar ke free ke mana? Bayar. Dia ada free, ada bayar. Yang berbayar lagi bagus lah kot. Sabar. Okay. Quizzes ni hasrat utama dia adalah untuk memilih, kita boleh memilih mode save page salah je ataupun instructor page. Okay, kalau instructor page kita kena tekanlah, tekan soalan tu satu-satu-satu supaya murid boleh jawab ikut kita punya page. Tapi selalunya kita akan guna save page lah. Okay, murid boleh menyertai sesi daripada mana sahaja, sama ada menggunakan apa saja device yang mereka ada, dan yang paling utamanya paparan terpampang pada device mereka sendiri. Tak seperti Kahoot yang mana kita kena tunjukkan soalan menggunakan kita punya Google Meet ke Zoom ke, tapi murid cuma ada pilihan jawapan dekat device mereka. Tapi sekarang Kahoot pun dia dah ada yang macam Quizzes tu, tapi saya tak explore habis lagi. Okay. Lepas tu sebenarnya dalam Quizzes ni kalau untuk murid-murid tahap 1, darjah 1 ke prasekolah, dia ada function read aloud. Okay, saya pernah cuba yang bahasa Inggeris. Dia murid boleh aktifkan read aloud tu, dia akan bacakan soalan tu. Jadi murid terus jawab saja. Okay, kalau ada yang masalah membaca ke apa lagi lah untuk prasekolah ataupun yang darjah 1. Tapi bahasa Melayu saya tak pernah test lah. Okay, jimat masa dengan Quizzes. Yang ni yang biasa kita buat lah. Kalau cikgu tak buat pun saya yang buat. Okay, cari dan ubah suai bahan tersedia dengan pantas. Dah banyak dah soalan dalam tu. Cari yang bersesuaian dan kita save and edit dan terus pakai. Okay, dan terus kita boleh gunakan. Selain daripada tu sebenarnya Quizzes ni juga boleh diintegratkan dalam LMS kita. Seperti Google Classroom dan juga Canvas. Canvas kat Malaysia tak popular lah. Macam Schoology apa semua tu tak cukup terkenal dekat Malaysia. Tapi Google Classroom, ya, kita memang pakai.
Dan Quizizz ni satu-satunya platform yang boleh generate markah secara auto lah. Lepas jawab je kita boleh transfer markah terus ke dalam Google Classroom. Kalau macam Kahoot, kalau kita masukkan, kita kena buat secara manual. Kalau Google Form memang boleh lah. Okay, bagaimana Quizizz berfungsi? Okay, yang ini kita ada 30 juta soalan. Yang pertama sekali, tadi guna search filter ni rasanya semua dah cekap. Okay, mix and match soalan tu daripada pelbagai sumber menggunakan teleport. Katalah kita cari 10 soalan, lepas tu macam tak cukup, kita nak tambah lagi 5, kita teleport je. Selalunya dia akan auto cari untuk tajuk-tajuk yang berkaitan dengan soalan kita tu. Okay, jadi memudahkan kerjalah. Okay, ni bina sendiri. Okay, nanti kita tengok berapa ramai yang boleh bina sendiri dan berapa ramai yang tak bina sendirilah. Okay. Okay, seterusnya cara interaktif untuk kita mengajar. Yang ni sebenarnya dulu Quizizz ni free. Semua sekali free. Apa yang ada dalam Quizizz semuanya adalah percuma. Tapi selepas beberapa bulan, tahun lepas lagi, dia dah mula features berbayar. Bila ada features berbayar, dia tambah satu lagi dekat bahagian create tu, dia tambah lesson. Masa tu lesson tu untuk akaun berbayar sahaja. Tapi sekarang ni lesson untuk akaun percuma pun boleh digunakan. Sekarang ni dah boleh digunakan. Okay, jadi lesson ni macam yang saya gunakan sekarang ni adalah lesson lah. Okay, okay, ada apa dalam lesson? Lesson ni boleh dilaksanakan menggunakan instructor page. Macam saya buat sekarang, instructor page. Okay, gabungkan teks, video dan apa saja bahan sokongan berserta dengan soalan. Cuma dekat dalam akaun percuma, video tak boleh dimasukkan. Kita boleh share link je. Okay, video tidak boleh dimasukkan. Lepas tu import presentation sedia ada. Kalau kita dah sediakan banyak bahan dalam PowerPoint, dalam Google Slide, dalam Canva, apa saja, kita boleh import presentation tu masukkan dalam kita punya lesson. Okay, tapi kalau PowerPoint dan Google Slide ni kita kena convert dalam jadi PDF ataupun share link dalam Google Drive. Tu contoh dia lah. Okay, boleh digunakan sebagai kerja rumah. Okay, jadi kerja rumah kita sekarang ni kita kena bersedia untuk pembelajaran secara bergilir tu. Okay, pembelajaran secara bergilir apabila sekolah akan mula dibuka nanti. Bermula hari Isnin ni pendidikan khas akan dibuka. Tak sempat saya melihat pendidikan khas di cyber. Okay, tapi selepas 2 minggu, 18 hari bulan nanti barulah sekolah, apa, prasekolah pula akan beroperasi. Yang tu tak ada penggiliran rasa saya. Okay, bila ada penggiliran untuk tahap satu nanti, yang tinggal dekat rumah tu apa kita nak buat. Jadi saya pun baru merancang bahan-bahan yang saya akan gunakan dalam bentuk lesson ni lah, sebab senang untuk saya tengok progres murid yang tinggal dekat rumah tu nanti. Okay, cikgu cuba jawab dulu. Okay, 10 saat. Okay, dalam lesson ni, okay, dia ada, kita boleh masukkan soalan macam ni. Okay, kalau kita nak mula daripada mula, kita boleh juga buatlah perasaan anda hari ini ke apa ke. Tu dalam lesson, kejap lagi kita akan, saya akan tunjukkan lah macam ni kita nak mula. Okay, dekat dalam lesson ni kita boleh tengok. Okay, sekarang ni ada dua pilihan jawapan, ada dengan tiada. Ada yang jawab ke ada yang baru masuk? Okay, ada dan tiada. Okay, kita boleh tengok siapa yang tak jawab sebab ada 59 orang je yang menjawab. Okay, cikgu, oh, pakai nombor telefon. Tak tahulah saya. Okay. Okay. Cikgu Noli tadi tu saya tengok dia left lah tadi. Kami tak jawab. Airi, Alina, Sir Ismail. Tak, baru perasan. Lepas tu nak jawab dah tiba-tiba tanda. Kita, jangan nak jawab. Kita tidak menjawab dekat
sana. Dekat chatting, dekat chatting. Tadi dekat join tadi, dekat lepas join tadi. Ni. Okey. Nak buka dah tu. Tak ada pun. Tak ada time up tadi. Okey, tak apa. Okey, ini cara kita check lah siapa murid jawab atau tak jawab. Ni check view, kita tengok 54 orang ada, 5 orang tak ada. Okey, ni full question view. Ni macam soalan yang terpapar tadilah, tak penting pun. Okey, kalau kita nak conteng sebenarnya boleh je. Kita boleh conteng, okey, 54 orang macam tu. Okey, ataupun kita boleh panggil. Wah, dia ada macam tu eh. Okey. Mama Min. Siapa ni eh? Saya lah Cik Man. Macam mana nak jawab? Laki tarik kain. Okey. Kak Siti. Kak Siti ada ke tak ada kau tadi? Quizzes? Ada Cik Man. Ada. Okey. Okey. Kita panggil lagi seorang lah kot. Wah, dia punya benalah tu, pusing-pusing eh. Okey, cantik. Siapa cantik? Siapa? Eddie. Siapa cantik? Siapa cantik? Mana? Mana? Eddie ke? Ya, oh. Ha? Okey. Eddie dah tu. Siapa cantik tu? Respon lah. Dia tak mengaku dia cantik. Dia malu tu. Okey. Okay, Kak Zura. Kak Zura. Ni tanda kot. Ya. Yeah. Ah, ada ke tak ada? Takkan tak ada kot. Okay. Tak. Ada apa? Account quizzes. Eh, ada jawab dah tadi. Ah, okay. Ni saja. Ni nama dah keluar. Saya tanyalah ada ke tak ada. Okay. Soalan yang kedua. Dah jauh. Okay, boleh rasa eh. Okay, kebanyakannya majoritinya 2 jam ataupun 3 jam atau lebih. Okay, 2 jam, 3 jam atau lebih. Jadi, kita selalunya mengambil masa yang lama untuk sediakan bahan-bahan untuk PDPR daripada bahan-bahan yang kita sediakan untuk kelas bersemuka. Kalau kelas bersemuka semua dah ada dalam kepala otak dah. Okay? Jadi tak ada masalah. Jadi PDPR ni dia ambil masa yang lama sebenarnya berbanding dengan kelas yang kita gunakan semasa bersemuka lah. Kalau bersemuka susah sangat pun, kalau tak kita panggil je Cikgu Jan. Okay, Cikgu Jan dia boleh goreng. Okay. Kalau tu kita kumpulkan ramai-ramai, kita bagi Cikgu Jan. Okey, selalunya akan ambil 2 jam, 3 jam atau lebih. Okey, ada seorang saya tidak sediakan, ada pegawai PPD eh? Pegawai PPD ke JPN dalam ni? Tak sediakan kenapa ni? Tak ada. Ha? Dia tak boleh sediakan. Tahu kan? Man, boleh tahu tak siapa yang tak sediakan? Tak tahu masalah dia. Ni kalau kita tengok jawapan kat luar boleh lah. Kalau kita tengok kat report. Tentu. Kalau dekat dalam ni tak lah. Kalau kat dalam report kita boleh tengok siapa yang tak sediakan ni. Tapi elok jugalah. Sebab dia seorang je. Nanti kita tengok kat kolom tidak dia sediakan tu. Saya tu. Lambat jawab tu. Kak Cik Ros tak sedia eh? Dia Cik Abang buat. Cik Abang buat eh? Pergi ke lain sana. Biasa sejam ni. Sejam lebih sikit lah. Baru muncul. Okay, Alila cakap susah nak jawab kalau guna telefon. Asyik hilang je quizzes tu. Okay, landscape kan telefon kak? Okay. Selain daripada tu, sebenarnya quizzes ni kita boleh integrate kan pedek. Kita boleh masukkan apa yang budak-budak suka main sekarang ni? Blue Card. Okay.
Blocket tu pun boleh kita masukkan. Cuma blocket dia tak ada student page. Jadi bila nak main baru kita share link tu dalam bentuk macam ni. Dan kalau macam tu agak tak menarik lah, sebabnya kalau kita nak bagi kerja rumah ada blocket budak tak boleh access. Okay, tapi kalau dalam pedek dia boleh masuk. Okay, macam ni. Okay, kita masukkan siapa yang ada account pedek tu. Okay, masukkan. Lepas tu gerakkan sahaja ni, apa dot ni pergi kat mana. Bagaimana PDPR pada pendapat anda, okey ke tak okey. Setiap kali bengkel ni dan kita boleh tengok hasil dia, kita boleh paparkan hasil dia lah. Okey, kita boleh paparkan hasil dia. Ni Farah Aida tak gerakkan lagi. Gerakkan Farah. Okey. Cikgu Bahira. Okey, boleh gerakkan masuk ke dalam badan-badan satu tu. Okey, dan paparan ni kita boleh nampak secara terus lah. Dah ada. Tak apa, ni dekat saya ni dia tak refresh. Kalau saya refresh nanti dia okey lah. Assalamualaikum Cik Man. Ya, yeah, saya. Minta maaf, kena keluar lah. Okey, okey, tak apa. Nak hantar anak vaksin. Okey? Okey. Okey, tak. Terima kasih banyak. Okey. Assalamualaikum. Okey. Okey. Okey, selain daripada tu kita boleh juga masukkan Mentimeter. Sebabnya kita ada word cloud. Dalam Quizizz kita tak ada word cloud, tapi dengar-dengar cerita bila dia upgrade nanti dia ada word cloud dia sendirilah. Okey, jadi cikgu boleh masukkan, cikgu buat Mentimeter, masukkan link dan kita boleh jawab kebaikan PDPR pada pendapat anda. Okey. Cikgu boleh cubalah. Okey, type kat situ, nanti saya tengok paparannya dekat sini. Okay, ni kita kena refresh lah sebabnya dia berubah-ubah. Oh, dia ada tu yang tidak menjawab soalan tu. Boleh duduk rumah. Ramai cerdik ICT, sakit belakang, lemau. Okay, tu antara jawapan yang diperolehi lah. Okay, word cloud. Tapi kalau untuk kelas, kalau ni sesuai untuk aktiviti penutup lah saya rasa. Okay, untuk aktiviti penutup, kalau kita nak buat exit ticket, okay, exit ticket, kita boleh guna word cloud sebagai penilaian kendiri. Dengan kita nak LO eh? Minggu depan. LO, LO apa? LO apa eh? LO tu. Ada kena sum. LO mana? Mentah nak selesai, dia tanya LO tu apa. Awal Irman. Belum habis dia LO. Okay, kita boleh masuk dalam tu. Okay, kalau kita nak integratekan dengan kita punya word wall pun boleh. Okay, cuba cikgu cuba yang word wall ni. Okay, masukkan nama sendirilah. Tu kat situ nama saya, tukar nama sendiri. Tukar that's not me tu. Okay, nanti masuklah nama sendiri. Kita main je dulu. Okey, dah masuk. Okey, tu cara je lah. Okey, saya tunjuk apa yang kita boleh buat. Cikgu nak main-main dulu dalam tu. Okey, kita dah habis dah slide propaganda ni. Okey, jadi sekarang ni saya nak tunjukkan macam mana kita nak buat lesson tu. Okey, siapa yang nombor satu ni? Ni tak adalah sebab markah dia tadi tak ada salah pun. Jadi betul salah je lah. Okay, kita nak buat lesson. Mula-mula siapa yang ada account, okay, boleh log in lah. Boleh log in account sendiri ataupun tengok saja paparan saya. Dia ada tiga jenis account sebenarnya. Satu account basic, satu lagi super account, satu lagi school and district account. Okay, school and district account yang itu kalau kita beli ramai-ramai. Siapa yang ada tengok dalam ED date hari tu, dia ada buat beli account secara pukal. Saya tak tahu berapa. Okay, saya dapat ni sebab saya dapat diskaun. Jadi saya beli ni berapa puluh 60 ke 50? Tak ingatlah saya untuk satu tahun.
Okay. Lepas dia tu tahun 60 eh, Man. Ah, kalau kalau tu, individu lagi mahal ke apa? 100 lebih. Kalau individu. Okay, tak, tak. Tu individu lah tu. Oh, okey, okey. Ah, yang saya kalau tu, ramai-ramai murah sikitlah. Kalau ramai-ramai yang EDD buat tu hari tu saya tengok 90 lebih. Tak tahu kenapa. Ah, 90 lebih. Tapi tak tahulah sebab saya punya ni dah lama. Okey, dah lama. Jadi mungkin masa tu harga dia lain. Okay, currency kita pun kan berubah-ubah. Okay, satu lagi account basic. Account basic rasanya semua adalah login je lah pakai apa-apa ID Google yang ada. Jangan cakap tak ada ID Google pula lah. MOE D5 punya ID tu ID Google eh. Okay, nanti saya cerita sikit lah pasal pembaharuan yang ada dalam Google Classroom dan Meet. Okay, okay. Untuk quizzes, basic ke super account ke, dia ada je function create ni kat tepi. Okay, macam biasa quiz. Okay, quiz tu saya tak tunjuk lah hari ni, saya nak tunjuk lesson. Okay, lesson. Okay, kita masukkan nama lesson. Katalah science tahun 5. Bumi kot. Okay, bumi. Okay, kita taruh science. Lepas tu next. Okay, kita dah ada slide untuk lesson. Kita dah ada slide untuk lesson. Wah, okay. Dah ada. Ni front page yang dia bagilah. Tak, tak. Ni kan. Saya tak suka warna macam ni sebab saya memang dilahirkan untuk suka warna hitam. Jadi saya tukar warna hitam lah. Okay. Yang Cik Ish background dia hitam tu kenapa? Bukan dia warna-warni je selalu. Okay. Lepas tu kita nak pakai front page yang ni boleh ataupun kita tak nak pakai pun tak apa. Jadi tak apalah. Kita guna je lah yang dia dah ada ni. Kita add new slide. Okay, kita malas nak type-type kan? Kita dah tak berapa rajin sebab kita dah ada dalam dalam Google Drive ke, kita dah ada dalam laptop kita ke, slide-slide yang kita dah ada. Jadi kita tak perlu nak buat lain. Okay, kita tak perlu buat lain. Contoh yang saya ada sekejap eh. Dia boleh import eh? Kalau PowerPoint. Okey, contoh yang saya ada, bahan dalam saya punya Google Drive. Okey. Tengok tahu 5 tajuk urus. Okey. Okey, ni tajuk urus yang saya ada. Jadi saya nak okay, tajuk burus ni kita tak boleh nak import macam ni saja. Okay, kita tak boleh masukkan terus slide PowerPoint ni kecuali kita bagi link dekat dalam tu. Okay, jadi paparan dia agak kurang menarik, nanti saya tunjukkan kenapa. Okay, kita save as PDF. Okay, letak kena save PDF dulu Okay, letak dalam PDF. Okay, so dekat depan ni dah adalah kat dalam PDF. Jadi kita kembali semula ke quizzes kita. Okay. Add a new slide. Okay. Pergi import slide. Ni kat atas ni. Import slide. Kita ada account PDF. Klik kat sini. Dan kita letak kat mana? Tadi saya letak dekat desktop. Okay. Burush. Kita pergi kat situ. Okay. Dia akan adalah paparan-paparan slide yang kita nak guna. Dalam ni ada video. Dua. Okay. Ada di video. Bila dah dalam PDF, video ni tak akan berfungsi. Okay, video ni tak akan berfungsi. Cik Irman. Ya. Yeah. Lajunya. Orang tua tak boleh ikut. Kak Alin macam tak tahu. Belakang sikit, belakang sikit. Okay, alright. Dia ram slow. Nanti boleh main balik ke? Dia video kan rekod. Okay. Tak ada masa nak tengok video. Okay, kita pergi add new slide. Okay, kita add new slide. Okay. Lepas tu kita, kalau ni kita nak buat sendiri. Adib, kenapa Adib? Nak tanya, memang kena convert bentuk PDF ke kalau dalam bentuk PowerPoint tak boleh eh? Ah, boleh. Sekejap, saya tunjuk. Sekejap lagi. Okay. Jadi drama tak cantik ke ni. Okay, ni kita punya apa benda ni? Kita punya ni kalau kita nak buat sendirilah. Okay, kalau kita nak buat sendiri. Tapi yang kita tu tak nak buat sendiri. Kita nak guna apa yang dah ada. Okay, kita import slide. Okay, slide tadi dah save dalam PDF. Kita klik dekat sini. Kita carilah slide kita letak kat mana tadi kan? Okay, kita ada burush. Okay, dalam slide saya ni ada video. Ada dua video kat sini.
Jadi saya tak naklah pakai sebab dalam PDF video ni akan jadi beku, kaku, kejum. Apalah video tu memang tak jalan. Okay, jadi saya antik dua tu. Saya nak satu, dua, tiga, empat, lima. Okay, import. Okay, lambat pula. Okay. Dah, dia dah masuk dah dalam slide tu. Dah ada dah dalam kita punya lesson. Okay, lupa pula. Tadi mula-mula sepatutnya saya macam nak tanya murid, apa perasaan anda hari ini? Okay, jadi saya buat poll untuk slide kedua. Boleh letak poll. Saya buat poll. Okay, apa ataupun soalan yang gerun sikit. Kerja sebelum ini dah siap sebelum. Haha. Ya. Soalan gila ni. Okay, dia boleh sampai 4 ataupun dia boleh sampai 5 sebenarnya kalau yang berbayar, okay. Okay, ya, tidak. Oh, ada pilihan. Jadi ni kita punya pemula lah. Okay, ataupun kalau nak LO tu bubur video. Okay, katalah kita bubur video. Kita bubur video, lepas tu kita nak tanya murid. Okay, kita sediakan soalan, terus tanya. Okay, kata kita nak sediakan video. Kalau aircon free tak boleh video lah. Kita buat gambar lah. Okay. Lepas tu tanya soalan berdasarkan gambar pun boleh. Okay, ni kita dah buat burus. Burus 1, 2, 3, 4. Okay, slide. Lepas tu kita nak terus tanya soalan pula. Okay, tanya soalan kita buat multiple choice. Okay, multiple choice. Kita tanya dia. Tanya apa? Burus arah yang beda. Tuan penceramah, slide-slide quizzes ni kita boleh conteng ke? Boleh. Kalau kita tengah mengajar, kita boleh conteng. Mana button conteng ke? Kejap sabar. Kalau kita tengah mengajar, sekarang ni tak boleh lah. Sekarang ni kita tengah buat. Mana boleh conteng, tak elok. Utara. Cik Man. Cik Man. Maksudnya kita. Apa tak dengar? Oh. Tak boleh lah. Apa dia tak dengar tak jelas. Maksudnya kita kena ada slide dululah baru boleh kita import masuk dalam ni. Kalau kita nak buat ni pun boleh. Kalau kita nak terus buat dalam ni pun boleh. Kak Kasih, kenapa? Cik Man, kalau YouTube tu macam mana? Boleh YouTube. Kalau kita nak masukkan link YouTube dalam ni, kalau yang akaun percuma tak boleh. Dia memang tak bagi video. Dia sama macam video ya? Kalau akaun berbayar baru boleh. Macam yang ni saya pakai akaun berbayar. Jadi boleh lah. Berapa akaun berbayar tu? Akaun berbayar berapa? Akaun berbayar tak tentu kak. Saya bukan penjual kuisis. Pengguna je. Cik Man. PowerPoint yang ini yang create untuk lesson ni, PowerPoint yang ada dalam quiz adalah ya yang orang dah buat. Yang kita punya sendiri. Yang ni kita punya sendiri ni. So ni kita tak ada macam import. My library yang boleh kita import daripada orang lain. Boleh kalau lesson, kalau katalah lesson tu orang lain punya tapi dia bukan account premium, kita boleh pakai. Kita boleh buat, kita boleh copy macam kita copy quizzes biasa tu. Tapi katalah account orang tu, account premium, dia ada benda-benda premium dalam tu. Ada video, ada voice note ke, ada apa ke. Yang tu kita tak boleh pakai. Tapi kita boleh preview dia. Itu je cara dia. Maksudnya preview tu kita boleh paparkan kepada budak? Kita boleh paparkan pada budak tapi kita tak boleh pakai lah. Kita tak boleh dapat report dia, tak boleh apa. Boleh ambil idea lah kot. Tak boleh masuk dalam my library kita lah. Tak boleh Tak boleh. Kita tak boleh copy dan edit tu tak boleh. Okay, ini ada soalan benar dan salah. Okay, sekarang ni dua. Sekarang kalau kita nak masukkan katalah ada dua ni, kita nak tambah soalan lain. Kita nak guna, kita nak suruh budak lukis. Okay, kita nak suruh budak lukis. Dekat dalam quizzes ni kita tak ada function untuk lukis.
Okey, kalau dia tak ada whiteboard dah. Ah, kalau tak kita tak ada whiteboard. Okey, kalau macam tu cik boleh guna Jamboard ataupun saya tak suka guna Jamboard. Jamboard saya tak boleh dapat paparan tu siapa yang lukis, siapa yang lukis. Jadi saya suka guna Padlet. Ataupun ni pot, benda yang sama je sebenarnya. Okey, saya suka guna Padlet ataupun saya suka guna ni pot. Jadi saya sebab saya suka guna Padlet, saya akan buat satu slide Padlet. Yep. Okey. Mana saya punya Padlet eh? Okey, kita buat satu Google Slide. Cik Ma nak tanya. Ya. Yeah. Kalau kita nak ambil slide daripada Google Slide masuk ke quiz apa yang lesson tu boleh tak? Okey, sekejap saya tunjuk. Okey. Okey. Sekejap eh, dia kalau nak menunjuk ni dia mesti jadi lambat. Menarik sangat topik hari ni, tapi kelam kabutnya hari ni Man. Oh yelah, nak buat macam ni. Saya pun anak vaksin sebenarnya. Tapi nasib baiklah ada Ina kan. Jadi dia lah bawa Asif. Okay, kita dah buat satu slide. Okay, satu slide untuk Padlet. Okay. Okay, kita copy je link ni. Kita copy link, masukkan dalam kita punya. Okay, macam mana nak copy link? Kita add new slide kat bawah ni. Web page link, klik. Okay, dah akan ada kat sini. Masukkan yang kita copy tadi. Okay, dah. Ada dah. Okay, Padlet. Jadi, bila budak buka, murid buka, dia boleh lukis kat situ. Okay. Dan kita nak tengok pula dia punya jawapan murid. Okey, jawapan murid nanti kita buka dekat sini, Padlet, kita pergi dekat dashboard. Ah, inilah dia. Oh, dia kena buat kat luar dulu, lepas tu baru masukkan ke dalam tu. Okey, kita ada ni jawapan murid nantilah yang kita dapat tengok bila murid jawab. Okay, bila murid jawab kita dapat tengok terus jawapan dia dekat situ. Okay. Okay, itu untuk kita buat soalan-soalan daripada kita punya apa? Lesson. Okay, dia punya lesson. Okay, sekarang ni kita tadi Adib tanya dia ada PowerPoint. Okay, dia ada PowerPoint. Kak Wan tanya dia ada dalam Google Slide. Okay. Kita boleh share terus, kita boleh share sama je cara dia. Okay, pastikan kita dah buka, kita dah buka kita punya drive tu. Okay, kita dah buka kita punya drive. Okay, contohnya kita ada nota. Sekejap, saya tengok nota saya. Okay, ni nota yang dalam bentuk Google Slide. Google Slide. Okay, pastikan kita dah share. Okay, share tu. Jadi anyone on the internet with this link can view. Jadi copy link pergi dekat kita punya Google Slide apa? Quizzes lesson, masukkan saja link dia. Okay, masukkan saja link dia. Okay, dah ada. Jadi kita boleh je guna untuk terus mengajar kalau kita dah ada. Macam tu eh, lagi senang. Okay. Ataupun kalau kalau kita ada PowerPoint sama juga. Ada PowerPoint pun caranya sama. Kita kena masukkan dulu dalam Google Drive. Okey, kita kena masukkan dulu dalam Google Drive. Tak boleh copy man. Terus. Man. Yeah. Masukkan dalam Google Drive tu buat link. Yang ini yang terus link kan. Ni maksudnya dalam slide, dalam PowerPoint slide ada slide lagi. Ya. Yeah. Dalam PowerPoint slide dalam slide dah ni.
Jadi dia satu-satu ni je lah, satu tu. Tapi kita kontrol dekat slide yang ni je lah nanti. Sebab dia akan buka, dia buka dalam kita punya apa, Google Slide. Tapi kita dah integratekan dalam kita punya lesson. Jadi kalau murid buka pun, murid buka kat rumah pun, dia bolehlah tengok. Okay, dia boleh tengok, dia boleh kontrol semua. Tapi dia tak boleh edit. Make sure kita jangan bagi access dia edit kita punya slide. Kalau PowerPoint pun sama. Okay, kalau PowerPoint pun sama. Dia yang tak boleh, tak boleh kita ambil benda yang ada dalam laptop kita. Okay, secara fizikal, bukan secara cloud, bukan secara atas talian. Tak. Kalau kena transfer dulu ke Google Drive lah maksudnya. Tak boleh. Kalau PowerPoint kita dalam hard disk, tak boleh. Tapi kalau PDF, boleh. Okay. Man. Yep. Apa dia? Herman. Ya. Yeah. Dia punya paparan memang macam tu eh. Memang tak boleh full screen eh. Kalau full screen dia kena open in a new in a new tab. Kita boleh je bila kita buka nanti kita control dia akan jadi full screen juga bila kita tekan present ni. Budak nampak full screen kan? Ya, kalau kita tekan present bila kita nak ngajar kita tekan present ni dah akan full screen lah. Sekarang ni tak lah. Okey. Kenapa Mi? Kalau Canva pun boleh lah kan, kalau Canva presentation tu. Canva presentation ingat yang tadi yang mula-mula saya buat tu, yang tu saya pakai Canva. Okay, Jun. Thank you. Cumanya Canva, cuma dia ada cuma dia. Canva kalau kita copy links direct macam kita copy PowerPoint, macam kita copy Google Slide, dia tak jadi. Dia akan open in a new tab. Okay, contoh saya buka. Ya, Canva. Allah, minimize pula. Eh, hilang pula dia. Canva terus. Mana saya punya tadi? Dia hilang pula. Mana slide tadi? Dah hilang. Aduh. Dia tak auto-save ke? Sepatutnya auto-save. Ni saya tahun 5 ni. Man nak tanya. Ya. Yeah. Kalau kita share link YouTube dekat slide quiz tu, boleh? Share boleh. Share boleh sekejap kita tunjuk macam mana nak share. Okay, macam ni. Sekejap, sambil-sambil tu saya akan buka Canva. Okay, new slide. Okay, ni kita boleh taruh web page link ni tak jadi tau. Kita taruh je title slide ni, masuklah. Macam tu je. Nanti budak copy, kena cakap. Kalau direct YouTube memang tak boleh. Okay, contohnya katalah saya ambil satu video. Macam ni kan. Okay. Kita masukkan, kata kita nak masuk dekat web page link. Kita masukkan. Dekat, saya punya tak ada masalah kot. Sama juga tak boleh. Nampak? Insert video button in the bottom deck. Okay, kena masuk ikut sini. Maksudnya video tu kita kena ada siap-siap lah. Dekat kita kena masuk ke sini. Okay, kita masukkan dekat bawah ni, ikut bawah ni. Dia ada masalah sikit bila tu. Okay, kalau kita tadi cerita pasal Canva. Okay, katalah kita ada kita ada slide untuk Canva Kita ada slide untuk Canva. Jadi okay, ni slide dia. Okay, kita nak share. Kita nak share terus. Okay, share. Copy link. Okay, kita masukkan new slide. Okay. Okay, dia akan keluar macam tu. Dia tak keluar paparan terus macam yang saya buat tadi. Yang itu kita kena edit sikit. Yang tu nanti PM tepi lah ni. Sebab okay, dia ada coding punya hujung tu yang kita kena tweak. Okay. Sekarang saya cerita tweak pula kan. Okay, ini cara kita nak buat kita punya quizzes lesson. Okay, sekarang macam mana kita nak share pula. Share sama je. Okay, title dia tadi apa? Burus. Okay. Burus di langit. Okay, kalau cikgu nak senang, taruhlah gambar apa-apa supaya mudah cari. Tak payah carilah, nanti lambat. Okay.
Teruk gambar edit senang sikit. Kenapa saya suka private? Sebabnya saya tak suka orang lain guna lah saya punya bahan. Okay. Nanti masuk report tak siapa-siapa makhluk yang saya tak kenal dekat saya. Jadi saya suka private kan saya punya bahan sebab saya tak suka tengok report orang lah. Okay, save. No profile lah ni. Okay. Okay, lepas tu kita ada dua cara. Kita ada dua cara. Satu tadi, okay, satu tadi kita start a live lesson macam saya buat tadi ataupun assign homework. Assign homework, cuma masalahnya kalau untuk akaun percuma, kalau lesson ni saya rasa untuk 4 hari saja. Kalau quizzes biasa, quiz biasa tu 14 hari. Kalau lesson, dia cuma bagi masa 3 hari ke 4 hari. Tapi, ada tapi dia. Selagi belum sampai deadline, cikgu boleh je panjangkan tempoh dia. Okay, kata kalau kita buat hari ni Sabtu, kata dia habis hari Selasa. Okay, hari Isnin tengok ramai lagi tak buat. Cikgu hari Isnin tu tambah lagi 3 hari, 4 hari. Selagi dia tak sampai due date, boleh je panjangkan. Okay. Macam saya punya ni, dia dah tu, tak boleh je taruh no deadline. Bila-bila pun budak boleh jawab. Jadi yang ni lah yang kita boleh Man, share. Lesson yang kita dah buat ni, kita boleh, contoh sekarang sains tahun 5 kan. Aha. So kita cuba nak tukar macam tempoh masa tu. Kita nak tu, kita duplicate dia, boleh? Boleh juga. Duplicate assign lain lah. Assign tahun 5B. Tahun 5 yang lain. Oh, betul. Boleh? Boleh? Boleh. Boleh macam tu. Okay. Selalunya yang macam tugasan lesson ni saya bagi ni, saya akan bagi dalam apa? Dalam Google Classroom lah. Google Classroom. Sebabnya saya nak tengok record yang dalam Google Classroom tu, sebabnya dia dah ada nama yang cantik. Nama yang cantik, jadi bila report tu pun nama tu keluar cantik lah. Kalau kita assign pakai media sosial boleh. Pakai WhatsApp, pakai Telegram boleh. Cumanya nama yang kita dapat nanti entah apa-apa nama. Okay. Nama tu tak seragam. Okay. Ini cara kita nak set, share secara homework. Ataupun kita boleh share kalau kita nak guna untuk mengajar terus. Mengajar ke, nak LO ke. Kita boleh start a live lesson. Okay. Ni semua. Ni kita boleh set. Timer, dia ada timer. Show leaderboard. Okay. Ni tak penting lah kot. Okay. Present. Dia akan keluar macam ni tadi. Okay. Share. Okay. Ni tadi Cikgu Edi nak tunjuk. Okay. Siapa-siapa kalau ni boleh masuk dulu. Kita tengok apa yang kita buat tadi. Man. Yap. Yang apa? Lesson ni dia boleh buat animation tak? Tak ada. Ah, boleh, boleh. GIF boleh. Boleh. Ah, boleh. Okay, saya start dululah eh. Saya start dulu. Okay, tadi Cikgu Edi tanya kalau dia nak conteng. Cikgu Edi memang rajin menconteng, saya tahu. Okay, yang ni kita punya front page. Okay, ni ada kerja kosong, slide kosong pula. Okay, ni kita nak tanyalah. Man. Sorry tak keluar dulu. Tak apa, Laura tu dengarkan untuk aku. Okay. Jumpa dia. Okay. Dia. Ni dekat bawah ni. Kalau lesson, okay. Kalau kita buat secara live, dekat bawah ni ada panel. Panel yang kita akan control. Kita akan control kat bawah. Jadi dekat bawah tu ada draw on your screen. Kliklah kat sini kita boleh tengok colour apa kita nak. Okay, merah, hijau, macam-macam warna lah. Okay. Ni dia punya ketebalan dia sama je. Lepas tu boleh lah.
Siapa yang ada writing tablet ke apa ke, touchscreen punya laptop ke, bolehlah cuba. Okay. Sebab saya punya laptop yang boleh conteng-conteng dah jahanam. Jadi tak cantik tulisannya. Walaupun memang saya tahu tulisan saya memang tak pernah cantik. Okay, ni cara kita nak conteng-conteng lah. Kalau matematik ke, BM ke, kalau kita ada apa, yang karangan ke apa ke yang kita nak conteng, kita conteng lah kat sini. Lepas tu dia ada spin of wheel. Tak perlu lagi kita nak buka wheel of name tu. Cumanya spin of wheel ni yang bagusnya selalunya dia akan ambil nama yang memang jawab. Okay, yang dah memang jawab. Okay, tu contoh dia Mark Oli. Okay. Oh, makin saya tak kenal pula nama-nama dia dah. Tu Zul. Okay. Yang ini tadi kita share apa secara luar tu kan. Ni Canva tadi. Nampak dia akan keluar terus pergi ke Canva lah. Tu masalah je, nanti dia ada tweak. Okay. Ni barulah masuk burus slide yang kita buat tadi. Okay. Burus pari. Wow. Susah soalan ni, man. Oi. Jen ada Jen. Oi, ni tahap apa ni? Jen ada Jen, Jen. Ada man, ada. Apa Jen? Ni apa tengah dia dengar. Lah. Main tembak. Main tembak macam pun betul lah. Burus pari syaitan. Tengah dia. Burus. Burus ada dua je, utara atau selatan. Okay, timur yang punya. Okay lah tu. Kena buat lah. Okay, ni kita lukis lagi. Tak perlu lah kot. Kalau lambat pula. Okay. Alright. Itu yang ini slide yang kita share. Kalau kita guna tu, kita boleh tekan present. Dia akan keluar besar lah. Okay. Dia akan keluar besar. Itu tu kita kontrol lah. Biasa. Okay, itu cara untuk kita integratekan Quizzes lesson dalam kita punya PDP. PDP ke PDPR ke, okay, tak ada masalah. Okay, kita boleh tengok report tadi. Okay. Yang ni kita boleh tengok, ni ramai. Ni dia buat sampai habis. Okay, yang ada ni buat sampai habis, yang ni separuh je. Okay, jadi tu yang kita punya susunan soalan dengan tu kita kena buat. Apa hari tu kan ada buat apa kuis untuk budak-budak. Ya, ada dia macam-macam warna, ada biru lah, apa purple lah. Biru, purple apa semua tu dia kena, dia tengok pace budak tu. Okay, kadang-kadang apa streak jawapan betul dia banyak, dia akan jadi warna ungu macam tu. Dia akan tukar-tukar. Oh, tukar-tukarlah ya. Dia akan tukar-tukar. Okay, ini apa yang ada dalam Quizzes lesson lah yang mungkin kita boleh integratekan dalam kita punya PDPR. Okay, dalam kita punya PDPR. Satu lagi, sekarang ni update baru untuk Google Classroom dan juga Google Meet. Okay, Google Classroom dan juga Google Meet. Untuk siapa yang buat link Google Meet melalui Google Classroom, sekarang tak ada lagi masalah bila record kita tak dapat. Okay. Tak ada lagi murid boleh jadi host. Tak ada dah. Okay. Bila kita buat apa link Google Meet menggunakan Google Classroom, kalau selagi kita tak masuk, murid boleh masuk dulu. Tapi dah ada features waiting room untuk tunggu cikgu. Bila cikgu dah masuk, barulah murid tu dipindahkan masuk ke dalam kelas sebenar. Oh, dia macam Zoom lah. Dia ada waiting room ni, Zoom. Dia ada waiting room. Ada waiting room. Dia sekarang ni untuk semua akaun MOE boleh 250 orang. Okay, 250 orang. Kalau akaun saya boleh 500 orang. Okay, itu
Saya rasa untuk quizzes ni dulu yang saya boleh share sebab sebenarnya banyak lagi. Tapi kang bagi banyak-banyak kang takut tak lekat dah tengah hari ni kan. Okay, saya share dulu link untuk kehadiran pula. Link untuk kita punya sijil. Cikgu akan dapat satu sijil on the spot. Terus isi je terus dapat daripada quizzes. Dan satu lagi sijil, dua-dua daripada quizzes sebenarnya. Satu lagi selepas dah disahkan oleh quizzes. Okay, Kak Kasih. Ya. Yeah. Cik Man, yeah. Kalau orang sebelah ni join boleh dapat juga tak sijil? Bagi je, boleh. Isi boleh je. Boleh nama eh. Isi okay, je. Okay, thank you. Mana boleh, tak lagi. Okay. Kau minta izin dulu buat surat. Challenge lah tu. Kenapa? Tu. Tak ada usaha. Okay, isi je dulu. Nanti sijil yang ni terus dapat. Nanti satu lagi quizzes nak name list dulu untuk review. Lepas tu dia akan bagi satu sijil lagi. Sarah tarikh tu. 2 Oktober. Hah? Tarikh tu berapa bulan? Satu. Oh, jap. Tak ada boleh salah sari. Alright, dah tukar. Apa yang tarikh 1 Oktober ni tukarlah, isilah balik. Okay. Oh, isi balik eh. Yang dah isi tadi kena isi balik lah. Isi balik, takut salah lah. Alright. Email tak kisah, email mana-mana pun tak apa. Okay, baik Syahrul perasan. Okay, saya buka sambil-sambil isi tu. Kak Su ni dia semua isi semua. Apa ni Kak Su? Tak berubah-ubah. Asyik telef. Okay, apa kalau sekiranya ada apa-apa soalan, bolehlah cikgu tanya sementara masih ada masa lagi beberapa minit. Man, ya? Yeah? Kalau yang tadi yang PowerPoint yang kita terus masuk tu, mm-hmm, ada dia akan link ke yang PowerPoint kita, kita boleh draw kan? Boleh. Tapi yang kalau PowerPoint yang kita buat, yang awal-awal tu ada tanda lukis-lukis ke apa? Tak ada kan? Tak ada. So itu kalau kita nak conteng je lah kalau, kalau kita nak draw kan, kalau kita nak draw macam ni okay jap. Alah salah lah pula. Sekejap eh. Slide yang pertama ni ha. Sekejap. Saya kena buka balik. Kat situ tak boleh edit. Katalah kita, okay yang ni kita dah ada slide. Kita dah ada slide sendiri, okay. Kalau katalah kita nak buat slide dalam tu. Okay, dia ada banyak macam ni. Dia macam PowerPoint juga. Okay, katalah kita nak tukar, kita nak tambah ada penerangan ke apa ke kan. Yang ni boleh jadi conteng. Okay, contoh dia rumusan. Rumusan, apa je rumusan salah ni. Okay, rumusan, lepas tu copy apa-apa, kita paste je kat sini kan. Paste kat sini, yang ini bila kita present nanti, kalau kita nak ngajar, kita bolehlah conteng kat sini. Iman, ya? Nak tanya, kalau yang ni boleh masuk video ke tidak yang bila kita buat sendiri? Tak boleh juga? Tak boleh juga. Tak boleh. Kalau yang free memang tak boleh. Kalau berbayar yang dia bagi masuk. Gambar boleh lah kan? Gambar boleh. Gambar tak ada masalah. Video kena kat luar jugalah. Tapi kalau dalam tu kita ada video tak apa. Macam kalau cuba dalam Canva kita masukkan video, nanti kita embed benda tu masuk dalam ni. Saya rasa tak ada masalah kot. Sebab slide kalau nak dulu masuk animation tu macam mana? Ni kak. Kita carilah GIF apa-apa. Okay. Man, Cik Man. Ya. Kalau dalam
slide tu macam PowerPoint dah ada video apa semua, dia dah sambil tunggu tak? Dia akan, kalau PowerPoint terus ada video, kita masukkan tak ada masalah. Tapi kita kena buka luar. Buka luar macam mana? Macam saya buat yang tadi, yang ni, dapat ni. Open in a new tab. Macam ni. Sebab dalam ni ada video. Dalam ni ada video. Tapi dia tak boleh nak. Kita balik. Tak boleh. Kita kena simpan dalam drive. Oh, jadi slide dalam slide lah ni, Miss Adi. Slide dalam slide. Jadi paparan dia kecil lah Paparan besar juga. Bila kita open in a new tab tu ataupun present ni, dia akan jadi full screen juga. Okay. Terima kasih. Dia memang kena masuk dalam drive ya? Kalau daripada OneDrive boleh tak? Boleh. OneDrive apa sajalah. OneDrive, Google Drive. Lepas tu Box, Dropbox semua boleh. Cloud semua boleh ya? Cikgu Najwa, maaf cikgu, boleh tunjukkan cara masukkan Canva ke dalam Quizizz. Okay, Canva ni dia kalau kita copy, dia akan open in a new tab. Jadi dia punya paparan tu tak cantik sangat. Kalau nak dijadikan macam ni, mana saya punya slide ni? Okay, kalau nak jadikan dia Canva yang macam ni, ni daripada Canva, ni video lah ni, animation kan? Kita kena ada tweak code dekat belakang sharing punya code tu. Code Canva tu kita kena tweak. Kita kena tukar dia punya coding. Panjang cerita dia. Okay. Yang itu nanti kalau tu bila saya free ya. Nantilah yang nak belajar Canva nanti kumpulkan, sebab saya tak rasa semua pun nak. Kalau ramai pun tak apa. Saya ajar yang macam tu kita nak transferkan daripada Canva ke kita punya lesson. Okey nak. Nanti siapa-siapa setkan hari next week. Malam pun tak apa kot. Cik Herman. Saya nak tanyalah, yang bila kita tukar upgrade daripada basic ke super ni, super ni yang tadi kata kita boleh buat dalam apa? Beli dalam kumpulan kan? Setakat ni ada tak pihak sekolah boleh membeli untuk semua cikgu? Setakat ni sekolah saya tak pasti ada ke tak ada. Tapi yang saya tahu EDD hari tu dia dah buka untuk berapa ratus lah? 300-400 orang kot yang dah beli. Yang tu saya rasa RM90 untuk setahun. Tak, kalau macam tu pihak sekolah tak boleh belikan untuk contoh macam kongsi dalam satu sekolah tu. PIBG Alim, PIBG. PIBG Aku left tadi, kau cakap PIBG. PIBG belanja. Jangan harap. Tak, maksudnya account tu di bawah nama sekolah SP Sabah Jaya. Siapa nak masuk bayar situ, kongsi? Kita boleh. Boleh. Dia account induk. Dia, sekejap. Dia ada satu account lagi, macam ni. Induk. Kalau boleh sekolah bayarlah, kita dapat manfaatnya. Betul tak Ustaz? Pakai duit PIBG tak? Pakai duit PIBG, beli Quizizz, tiga quotation. Masalah tak ada dah. Okay. Jam tu lah. Okay, Alin. Kalau account sekolah ni, school and district account. Sebab Ina ni, saya pergi yang bengkel super trainer tu, saya dapat satu account. Jadi akaun saya memang dah akaun super. Jadi saya tak nak benda tu hilang macam tu je. Saya pass lah akaun tu dekat Ina. Dia school and district account. Dia punya akaun tu. Okay. Jadi dia ni lah. Nampak? Kuzi super trainer. Gambar wife. Tapi tengoklah sebenarnya ada satu je. Maksudnya pihak sekolah boleh uruskan lah. Jadi cikgu tak payahlah keluar banyak duit kan. Yang keluarkan guru besar ke SLT ke kan. Betul? Memang tak lah. Gelang kat link kan besar. Dia selalunya kalau SAT dia nak bayar tu dia tengok ikut gelang kot. Seorang yang pakai gelang, Puan Alina je yang pakai gelang, yang lain tak pakai gelang. Brilliant punya answer. Okay ni ada soalan. Nak gelang quarantine ke apa? Soalan daripada Ikin, Canva tu kena download SPDF dulu baru masuk ke Quizizz. Boleh juga macam tu, tapi dia tak gerak lah.
dia tak ada animation kalau kita buat yang Canva kita. Kalau kita guna Canva kan kita nak benda tu gerak-gerak apa semua tu kan. Jadi kalau kita download as PDF tak ada lah. Dia jadi statik je lah macam tu. Maksudnya bila kita buat PowerPoint yang ada video ke animation ke apa semua tak akan bergerak bila kita PDF kan semua. Memang tak ada bergerak. Kalau kita bubuh dalam Google Drive, share dalam ni, embed dalam ni, dia masih boleh bergerak. Cuma kita pelbagaikan lah dengan masuk peer deck ke, masuk itu je. Boleh, semua tu boleh. Setakat ni pelbagaikan tu je lah. Saya dah jumpa. Asalkan kita share link memang boleh lah masuk kan? Boleh. Apapun. Apa saja yang web based boleh. Kalau kita nak masukkan Facebook ke tak boleh lah. Data studio tak boleh. Data studio boleh embed tapi kita kena open in a new tab. Macam tu. Man nak tanya kalau macam Quizzy Slides ni kan, dia ada macam PowerPoint kan kita boleh buat matching, kita boleh buat animation, transition semua tu ada ke? Boleh. Kalau kita gerakkan bubur dalam kita punya Google Drive, PowerPoint tu tak berubah format, boleh. Sama je. Dia akan sama je jalan je macam kita punya slide tu. Kalau kita nak buat dalam Quizzy Slide tu sendiri? Quizzy Slide tu setakat ni dia tak adalah animation yang gempak-gempak tu. Ada tapi tak banyak macam kita guna PowerPoint ke Google Slide ke tak. Dia ada animation tapi dia tak sebanyak PowerPoint, tak sebanyak tak sebanyak Canva, tak sebanyak Google Slide. Boleh lah kalau kita nak tu. Tapi setakat ni saya tak pernah lagi lah buat full lesson saya tu guna apa yang ada dalam quizzes lesson ni. Tak. Saya akan ambil saya punya, sebab saya dah ada slide banyak. Jadi saya guna saya punya PowerPoint tu, saya tukar. Ataupun saya guna saya guna Canva lah sekarang ni. Kan musim ni kan. Jadi sementara kita dapat access premium features dalam Canva guna MOE punya account, saya bantai lah guna Canva tu sementara tengah free. Man, ada satu lagi macam dalam BM, kita dalam buku teks BM tahun 5 tu, macam kalau kita ajar pantun, syair tu, kita boleh scan link tu. Kalau kita bubuh dalam tu, dia keluar tak? Keluar rasanya kak. Link tu asalkan kalau dia tak keluar pun, bila kita masuk link, dia akan suruh kita open in a new tab. Jadi bila kita klik ke new tab tu, dia akan keluar paparan yang kita nak tunjuk tu jugalah. Sama je. Dia masih boleh kita display kat budak juga. Rakaman boleh lah maknanya. Itu rakaman kan kalau yang kita scan dalam buku tu. Rakaman suara boleh. Cuma kalau rakaman suara berapa minit eh? Saya 5 minit kot. Rakaman suara tu. Tengoklah bergantung pada jenis syair ke pantun ke. Kan? Kalau syair panjang-panjang setengah jam siapa dia nak dengar? Kita tengok cerita Tamin. Ya kak? Berani lah dengar. Bila kita guna plan lesson ni kan. Kan kita masukkan macam-macam kan. Kita masuk macam. Adakah problem internet ke budak-budak macam mana? Tak kak. Dia kalau macam quizzes lesson ni, kalau dia boleh masuk je quizzes, sebab benda ni dia tak save dalam budak punya tau. Budak punya, dia akan save dalam quizzes punya database. Jadi bila budak tu boleh access je quizzes, maknanya dia boleh buka lah benda ni. Dia boleh buka pada bila-bila masa lah. Kalau kita assign homework, macam nota saya bagi ni, saya boleh je assign as homework. Hari tu saya dah tunjuk dekat Shu, saya rasa. Shu ke kat East. Lepas tu sekarang ni yang sekolah amanah punya presentation pun saya bantai yang pakai dalam ni. Lepas tu dah habis lah. Hari tu dah nak kena ajar pula benda ni. Satu hal pula. Punya sel pula menunjuk. Tu contoh yang kita boleh gunalah. Kalau nak guna untuk LO, boleh je susun slide tu berdasarkan apa yang kita nak ajar hari itu. Berdasarkan aktiviti. Bermula dengan pemula. Lepas tu kita katalah pemula kita nak guna gambar. Okay, gambar. Lepas tu budak jawab soalan. Kita nak guna idea rush. Lepas tu kita ada sesi penerangan. Penerangan ataupun apa yang kita nak masukkan, teks ke, video ke, apa ke.
Okay, kita terap. Lepas tu budak buat aktiviti. Aktiviti budak pun kita boleh je masukkan dalam tu. Kecuali kita nak buat aktiviti pembezaan tu lah. Aktiviti pembezaan tu kalau kita nak buat produk, kita bagikan murid kepada beberapa kumpulan. Lepas tu last sekali penutup kita ada exit ticket ataupun kita ada apa self-assessment. Dia ada banyak program-program ataupun flow yang kita boleh susun ikut kita punya cara nak mengajar untuk satu jam. Man, yeah. Ada limit tak kalau kita buat live tu? Murid-murid. Untuk lesson, kalau percuma 100. Sama je, 100. Kalau kita main yang tu pun 100 kan? Oh. Ah, 100. Dia boleh sampai 100 orang. Kalau berbayar tu 500. Okay. Okay. Oh, ramai pula yang nak beli secara berkumpulan. Nanti saya cuba tanyakan pada yang buat tu. Eh, yang buat pula. Yang Omar tu. Yang Asia Pacific punya manager tu. Saya tanyakan kalau beli secara pukal, berapa kos dia untuk berapa orang? Nanti saya try lah tanya. Okay. Ha, nanti bagi tahu kat guru besar. Saya tanya, saya bagi tahu kat Datuk lah kot. Nak tiga quotation. Apa Datuk ni sensitif ni, sensitif ni. Ai patut senyap je. Dah bagi quotation senyap je. Tak, masalah dia quotation. Apa Quizzes kalau dah ni je satu company Quizzes, lepas tu nak minta tiga quotation. Siapa yang nak jual, orang tu juga lah yang jual. Tak ada celah mana dapat tiga. Tengah di lobby Cik Man. Tak apa, dia orang ni pusing. Okey, teruskan. Okey, saya rasa daripada saya dah tak ada apa. Okey, nanti kalau yang nak untuk Canva tu kita set tarikh lain lah sebab tak boleh ramai-ramai sangat kot. Okey. Sebabnya benda tu ada coding-coding sebab kita kena tengok seorang-seorang ke buat masukkan. Okey, nanti saya tak sempat nak tengok semua. Kalau boleh bersemuka senang sikit kot. Saya boleh je ronda tengok. Ya, boleh bersemuka ke Ustaz? Boleh apa ni lah, tengok pada situasi sebab kita dah nak masuk fasa 3. Fasa 3 dia ada dia punya justifikasi dia. Nanti kita boleh bincang lah, tapi dalam lingkungan yang terhad lah. Kita boleh bincang. Kalau tu senang sikit boleh tengok. Semoga lagi mudah. Ya betul, saya setuju tu. Okey, nanti kita kalau bincang. Kalau tu nanti salahnya saya tak tahu dekat mana salahnya. Boleh bincang nanti kemudian ya. Okey, thank you. Okey, itu saja daripada saya. Saya mohon maaf kiranya ada kekurangan, ada kesilapan. Macam inilah saya. Okey. Kadang-kadang saya cakap main cakap je. Okey. Okey, itu saja daripada saya. Saya serahkan semula kepada siapa tadi? Emma. Okey, saya serahkan semula kepada Cikgu Emma. Terima kasih diucapkan kepada Encik Herman atas penyampaian Bengkel Quizzes pada hari ini. Semoga perkongsian pada hari ini dapat dimanfaatkan oleh semua guru SK berjaya dalam memantapkan lagi sesi PTPR masing-masing. Sekiranya ada perkongsian lain pada masa akan datang, insyaAllah kita akan jemput Encik Herman sekali lagi. Terima kasih Encik Herman. Sama Kak. Okey, sebagai wakil pentadbir, terima kasih Encik Herman atas komitmen. Yang lain-lain nanti kita akan buatlah nanti. Ya, insyaAllah. Terima kasih Encik Herman. Alright, okey. Kalau boleh jumpa nanti kita pergi minum-minum dulu. Terima kasih Man. Abang Jep. Okay, terima kasih Man. Thank you Man. Jep maghrib lari. Jekona. JMT. Alright. Abang Jeb. Yeah. Okay, saya minta diri lah. Okay, thank you Cikgu Herman. Terima kasih semua. Terima kasih Cikgu Herman. Semua pentadbir. Terima kasih. Terima kasih Encik Herman. Terima kasih semua. Terima kasih semua pentadbir. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Assalamualaikum.
kasih semua. Bye. Assalamualaikum. Terima kasih semua. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Terima kasih, Man. Masih usah, masih fikir. Bye, assalamualaikum. Thank you.